Bagi tahun 2019-2020, A diminta explain the following statement. 1. Upon reaction with fluorine, oxygen form only OF2, whereas sulfur form SF2, SF4 dan juga SF6 molecules. So, kenapa oksigen dengan sulfur lain molekul yang dia boleh buat? So, reason dia, oksigen dengan sulfur datang daripada grup yang sama tetapi period berbeza. So, jawapan dia, oxygen is from period 2. Sulfur is from period 3. So, period 2, no d orbital, only obey octet rule. Dia ada 2s dengan 2p sahaja. Untuk period 3, dia ada 3s, 3p dan 3d. So, since sulfur has 3d orbital, it can form expanded octet. So, SF4 dengan SF6 adalah expanded octet. Okay, so itu je lah jawapan untuk yang pertama. Yang kedua, the shape of PF5 molecules differ from that of IF5 molecule. So, F ada 5, F ada 5. Tetapi center kamu P, center kamu I. So, shape dia terus jadi berbeza. So, kamu kena lukis dulu dia punya Lewis structure. So, saya kira dah valence total. Saya buat Lewis structure. So, formal charge kamu confirmkan lah. Ini adalah the most possible. So, okay lah. And then, kamu kira bonding pair dengan lone pair. Eja bagi penuh sebab ini kita punya pembuktian. Okay. So, bonding pair kita untuk phosphorus ada 5. Lone pair kita kosong. Maka shape yang kita akan dapat adalah trigonal. Okay, saya nak lukis kat mana ni? So, shape kita akan dapat basic shape trigonal, B pyramidal. Kamu nak lukis pun boleh. So, P, F, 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 F dan kamu statekan shape dia. Trigonal, B pyramidal, B pyramidal. Okay, susah betul. So, itu dia punya shape dia. Untuk IF5, kamu lukis Lewis structure juga. So, kamu kira juga formal charge. Ni kamu kira. Saya dah kira dah. Kamu kira sendiri. Okay, lone pair dengan bonding pair punya pengiraan. Make sure tulis bagi penuh. Jangan buat LP dengan BP saja sebab inilah jawapan dia. Okay, bonding pair kamu ada untuk iodine, central atom. Ada 5. Lone pair kita ada 1, total adalah 6. So, bila total 6, basic shape kita octahedral, ada 1 lone pair, maka basic shape kita bertukar menjadi shape square pyramidal. So, kalau kamu lukis, lone pair di bawah ataupun lone pair di atas pun boleh juga. So, shape yang kamu akan dapat adalah square pyramidal. Okay, so jawapan dia ini dengan kiraan bonding pair lone pair. Okay, so next soalan seterusnya dia tanya, of the 3 possible resonance structure of OCN minus below, A is the best structure. Kenapa? So, dibagi macam ni. So, saya salin baliklah lukisan tu dalam kertas jawapan. Kamu pun kena buat benda yang sama. Lukis balik dalam kertas jawapan. Dan kamu perlu kira formal charge untuk setiap satu. So, ingat lagi cara kira formal charge. Kira untuk setiap atom. Oksigen dia ada 6 valence elektron. Tolak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, kita kira bond sebagai 1. Setiap elektron sebagai 1. So, total up. So, 6 tolak 7 minus 1. Carbon ada 4 valence. Tolak dengan 1, 2, 3, 4. So, 4 tolak 4 kosong. Nitrogen kita ada 5 valence elektron original. Tolak dengan 1, 2, 3, 4, 5. Kosong. Okey, yang ni pula. Sama, 6 tolak 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kosong. C, kosong. N, 5 tolak 1, 2, 3, 4, 5, 6. Minus 1. So, dekat sini, oksigen 6 tolak 1, 2, 3, 4, 5. 6 tolak 5 plus
1, C, kosong, nitrogen, 5 tolak, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, minus 2 dekat situ. Okay, so kita dah kira formal charge. Daripada formal charge tu, kita boleh buat kesimpulan A and B. So, tengok A dengan B, formal charge dia lebih kurang sama. Cuma kedudukan minus charge dia tempat berbeza. Ini charge dia, ini tinggi. Ini pun tinggi. So, ada satu saja kosong, ini minus, ini plus. So, A and B has lower formal charge than C. So, C tertolak. A is the most plausible. Kenapa? Since negative charge yang kita ada dekat A is on oxygen. Kenapa? Oxygen is more electronegative than nitrogen. So, oxygen lebih prefer pegang negative charge daripada nitrogen yang pegang. So, itulah reason dia. Okay, so itu untuk yang pertama. Dia tanya reason. Yang kedua, B. Illustrate the hybridization of the central atom in SF4 using orbital diagram and show label the orbital overlapping in the molecule. Okay, yang pertama kita buat dahulu Lewis structure untuk SF4. So, saya kira valence, kemudian saya buatlah Lewis structure. Kemudian saya kira bonding pair lone pair, saya tentukan apa shape dia. So, ini adalah untuk saya buat lukisan orbital overlapping diagram. So, kalau kamu nak buat untuk hybridization, kamu stop sampai Lewis structure pun boleh. Kemudian kamu kira formal charge. So, formal charge 0, 0, 0, 0, 0. Sebab kita nak buat hybridization. So, untuk hybridization, kita perlukan yang ni je. Okay. So, central S, since kita punya formal charge kita kosong, maka valence kita tak berubah lah. So, sulfur valence elektron dia masih 6 valence elektron. So, bila 6 valence elektron, dia punya period dia, period 3. Okay, so dia datang daripada period 3. So, bila dia punya ground state dia, kita buat kotak lah. Kalau kamu nak buat line pun boleh. Saya suka kotak. So, ground state adalah 3s, 3p. Dan 6 valence elektron masukkan 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, so cukup. Kita kira daripada Lewis structure kita berapa banyak sigma bond dan juga pi bond. So, sigma bond kita ada 1, 2, 3, 4. 4. Pi, kita tak ada multiple bond. So, kosong. Bermaksud kita perlukan 4 unpair elektron. So, ada tak 4 unpair? Tak ada. Yang ada hanyalah 1, 2 sahaja. So, bila ada 2 sahaja, kita wujudkan kotak yang seterusnya. Sebab kalau kita nak excite, kita tak ada dah tempat nak excite. So, wujudkan kotak lagi. Ini adalah 3D. So, bila kamu nak lukis 3D, kamu mesti lukis ke 5 kotak. Jangan buat satu je kotak. Kerekut sangat tu. Lepas tu, kita nak excite. Kamu nak excite daripada 3S ataupun 3P. Kita lompat yang paling dekat. So, kita excite kan, kita perlukan lagi 2 unpair. So, kita excite yang ni. Bawa lah ke sana. Kalau kamu tak nak tunjuk pun boleh, tak ada masalah. So, kamu tunjuklah. Excite ke kotak 3D untuk elektron ni. So, buatlah excited state. Lukis semula. S, 3P, 3D. So, di sini masih 2 elektron. Di sini ada 1, 1, 1. Yang pair ni kita sudah excite 1 ke 3D. So, dah siap yang tu. Kita tengok ada tak pi bond? Tak ada. Bila tak ada, kita akan rapatkan semua kotak yang ada elektron sahaja. So, ada 1, 2, 3, 4, 5. 5 kotak. Rapatkan. Okey, so dah rapatkan, kita salinlah balik. Okey, so ada berapa kotak S kita guna? Kita guna 1 kotak S. Berapa kotak P? Kita guna 3. Berapa kotak D? Kita guna 1. So, hybridization state dia adalah sp3
D. So siaplah untuk yang pertama, hybridization. Yang kedua, dia minta show and label the orbital overlapping diagram. So itulah yang kita nak lukis bentuk ni. So bonding pair saya kira 4, lone pair saya kira 1, so total 5 basic shape dia adalah ini. Trigonal, B pyramidal, kemudian ada satu lone pair, so shape dia terus bertukar menjadi seesaw. So lukisan ini saya tukarkan kepada kelopak bunga. So daripada trigonal B pyramidal, saya tukarkan semua cabang-cabang tu jadi kelopak. So berlukislah bagi besar sikit. 1 kelopak, 2 kelopak, 3, bagi sama besar sekurang-kurangnya. Okey, so siap. Nampak macam ini. Okey, make sure bagi dia nampak betul-betul macam trigonal B pyramidal punya shape. Kemudian inilah kita punya central atom S. So S kita pula kita labelkan semua kotak-kotak, semua kelopak ini dengan sp3d. Okey, dah siap sp3d untuk semua kelopak. Kemudian sekarang kita nak ikut lukisan yang ni. So kita ada fluorine. Di mana fluorine berada? Di sini, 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 sini. So ikutlah lukisan itu. So fluorine kita bentuk dia bukan bulat, dia adalah dumbbell. So kita akan overlap dumbbell untuk fluorine sedikit dekat situ. Dumbbell untuk fluorine lagi. Ikut betul-betul kedudukan yang sebenar. Kemudian label lah ini sebagai fluorine, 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 fluorine. Dan fluorine datang daripada period mana? Datang daripada period 2. So shape dia adalah 2p, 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 2p. Nak label dalam kelopak pun boleh. Kemudian di antara ini overlap, dalam overlap ni, itulah kita punya bonding kita. So bonding kita adalah sigma bond. Di dalam satu bonding kita ada 2 elektron. So masukkan 2 elektron, satu spin up, satu spin down dan labelkan sebagai sigma bond. Sama juga spin up, spin down, sigma bond. Spin up, spin down, sigma bond. Spin up, spin down, sigma bond. Dan satu lagi mewakil kepada lone pair. So, spin up, spin down, ini adalah lone pair. Okey. So, siaplah kita punya orbital overlapping diagram. Okey, untuk SF4. Kemudian soalan disambung lagi. Explain the difference between element in group 1 and group 17 dalam kategori melting point. So, group 1 and group 17, jawapan dia, element in group 1 has metallic bond. So, ingat group 1, group 2, group 13. Kita ada metallic bond. So, bila kamu cakap saja pasal melting point ataupun boiling point, kita akan cakap pasal intermolecular forces. Kita ada 3 jenis intermolecular forces. Van der Waals, hydrogen bond dengan metallic bond. So, group 1, group 2, group 13, metallic bond. Group 17 datang daripada non-metal, so dia ada van der Waals forces. Okay, so group 1 has metallic bond between the atoms. Element in group 17 has van der Waals forces between the molecules. So alert, ini atoms, ini molecules. Metallic bond is stronger than van der Waals forces. More energy required to break metallic bond. Thus, metallic point in group 1 is higher than group 17. So, itu saja jawapan dia untuk soalan yang terakhir C.